Saingan tunggal Liga Premier menyaksikan pasukan kontroversi dari utara tanah air, Singa Utara Perlis seperti tidak bersedia gagal mengutip tiga mata berharga pertama apabila ditundukkan pasukan Universiti Kebangsaan Malaysia UKMFC versus City Boys 1-2. Pertembungan antara Perlis dan UKMFC berlangsung di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras menyaksikan skuad kendalian Manzur Azwira itu ketinggalan apabila gol pembukaan The Varsity Boys hadir minit ke-21 disempurnakan Faiz Hanif Adnan meletakkan UKM di depan 1-0. Kedudukan ini kekal hingga tamat babak pertama. Bersambung 45 minit kedua, aksi lebih rancak dipamer kedua-dua pasukan. Lebih menarik apabila UKMFC mengadakan serangan bertali arus ke kubu Singa Utara. Perlis bagaimanapun berpeluang untuk menyamakan kedudukan tetapi gagal menemui penyudah. Sebaliknya, UKMFC menambah derita Singa Utara dengan gol kedua menerusi jaringan oleh Wan Muhammad Faiz Wan Sulaiman minit ke-55. Selang 6 minit kemudian, Perlis berjaya memperoleh gol hasil sentuhan pemain importnya Valci Tezera Junior untuk merapatkan jurang 1-2. Bagaimanapun, usaha untuk sekurang-kurangnya menyamakan kedudukan dan mengikat satu mata tidak berhasil apabila keputusan 2-1 kekal memihak tuan rumah UKMFC kekal sehingga tamat aksi.